Sementara itu, pelbagai kaedah pencarian digunakan dalam operasi mencari dan menyelamat mangsa di Jalan Masjid India. Jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein, pasukan SAR terlibat akan terus mencari kaedah terbaik bagi memastikan operasi dilaksana dengan berkesan. Kaedah termasuk melakukan ujian melepaskan botol dari lorong kumbahan berkaitan lokasi kejadian.